<applause> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي يفقه قولي, يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah hari ni kita bertemu sekali lagi kita berbincang uh, dengan uh, tafsir kita tafsir Ibnu Kathir yang kita sampai kepada bagi anda buku muka surat 59 surah al-Baqarah ayat uh, yang mula-mula maknanya sebelum ni kita dah habis surah al-Fatihah dan kita masuk kepada surah al-Baqarah. Baik uh, pertamanya sebagai pengenalan surah al-Baqarah ni al-Baqarah maknanya uh, lembu. Jadi kalau kita kata apa dalam Quran ada surah lembu. Itu, itu kita kena ingat bahawa Allah SWT lah yang menciptakan segala sesuatu yang ada di atas muka bumi. Yang termasuk lembu. Jadi tak ada masalah untuk disebutkan nama-nama haiwan apa pun. Benda apa pun dalam Quran. Sebab mungkin manusia, kita sebagai manusia, kita ada setting kita selalu memandang satu benda tu ada kasta, kita selalu letak oh yang ni benda bagus, ni benda tak bagus, yang ni hebat, yang ni lemah kita selalu ada tanggapan-tanggapan yang seumpama tu, menyebabkan kita rasa eh kenapa sebut benda ni dalam dalam uh, Quran kan, ya? kadang kita rasa kenapa ada uh, apa? misal kata uh, Allah bagi perumpamaan tentang lalat kenapa nabi bagi perumpamaan tentang nyamuk misalnya benda-benda tu benda-benda kecil benda remeh gitu itu kan pandangan kita jadi kita selalu ada tanggapan-tanggapan tertentu tentang makhluk-makhluk yang ada di atas muka bumi termasuk kadang-kadang kita anggap uh, anjing tu jahat kan padahal anjing tak jahat dia dia makhluk ciptaan Allah dia cuma najis pada tubuh badannya tetapi tetap kita perlu dia menyayangi dia sebagai makhluk maksudnya itulah dia tanggapan kita pemikiran kita kan kita kita apa kita tengok misal kata ular kita terus mind setting kita oh ular ni bahaya takut kan kan kita tengok uh, kucing kita kata ada oh, comel kita tengok harimau kita kata oh ni ganas kita dah ada tanggapan eh, padahal di sisi Allah semuanya adalah makhluk yang sama eh, yang konsepnya adalah mereka diciptakan di atas muka bumi untuk membuktikan kekuasaan Allah dan menyempurnakan segala keperluan kita di atas muka bumi dan maknanya uh, yang kita kata setiap makhluk ini diciptakan dengan pelbagai sifat yang berbeza. Itu je, itu kita kata uh, di sisi Allah tu begitu. Jadi kalau kita manusia dapat berfikir dengan cara macam tu, maka saya ingat kita tak akan timbul masalah tentang tanggapan-tanggapan tertentu kepada haiwan-haiwan tertentu. Apatah lagi kepada manusia yang kita hari ni masalah bangsa kan kita selalu kata oh bangsa ni macam ni bangsa ni bangsa ni tamak bangsa ni bengis bangsa ni lemah bangsa ni kuat kita menyifatkan bangsa-bangsa tu dengan satu tanggapan persepsi yang menyebabkan kita akhirnya suka atau tak suka dengan satu bangsa padahal setiap bangsa Allah yang cipta masing-masing ada kelemahan dan kekurangan Ia tak jadi masalah untuk kita letakkan sifat atas satu bangsa tapi bukan sifat yang menyebabkan akhirnya kita rasa misalnya tak suka dan ataupun kita rasa benci dan kita ada perasaan-perasaan yang tak wajar untuk kita uh, letakkan dalam hati kita. Kan? Uh, itu kena ada dalam diri kita. And, uh, contoh kalau kat Malaysia kita kita ada bangsa Melayu, India, Cina. Dan memang ada sifat yang sangat hmm, kita kata uh, sangat spesifik pada setiap bangsa. Uh, daripada zahirnya saja warna kulit kita dah beza. Kan? Uh, jadi kita tak boleh kata warna kulit macam ni cantik, warna kulit macam ni tak cantik dah. Semua cantik. Sebab Allah yang cipta. tinggal lagi cantik di mata siapa. Uh, mata kita pun berbeza. Dan ya, sebab tu uh, kita boleh tengok kalau kita kata kat Malaysia ni uh, hitam putihnya masih uh, tak terlalu jurang-jurang uh, hitam dan putihnya tu tak macam kalau pensel lah. kalau <laughs> pensel kan kalau hitam memang ujung sekali putih memang ujung sekali. Jadi kalau duduk sebelah-sebelah tu memang kontra betul. Tapi kalau kulit warna kulit uh, yang gelap dan cerah di Malaysia ni belum kontra semacam hitam dan putih kalau pensel. Tapi kita tahu ada bangsa-bangsa kat luar sana yang kalau tu putih itu putih sungguh-sungguh. Kalau hitamnya tu memang hitam metalik kan. Ada bangsa yang macam tu. Tapi ada manusia yang tetap memandang itu sebagai sebuah, -sebuah keindahan. Ya. Saya ada kawan dulu, orang Jerman. Uh, orang Jerman ni uh, kulitnya putih ke merah-merahan ya. Maknanya memang betul-betul kita kata putih lah kan. Kawin dengan orang Afrika, negro kan. Uh, yang memang hitam metalik kan. Nah ha, jadi sebab apa? Eh, salah satunya maknanya di mata dia keindahan tu begitu. Jadi yang seorang nampak hitam metalik indah, yang seorang lagi nampak putih merah tu indah. Tu. Nah itu dia sifat bangsa. Sebab tu Allah jelaskan, Allah tegaskan banyak kali dalam surah Al-Baqarah. Nanti kita akan jumpa ayat tu tentang uh, Allah menciptakan pelbagai bangsa ha, dengan sifat untuk kita saling mengenali. Jadi bila saling kenal ni tak timbul lah perasaan-perasaan benci, perasaan tak suka, uh, perasaan pandang rendah tu tak ada dia kita tahu uh, kenapa Allah pesan kat kita macam tu sebab fitrah manusia ni memang suka letakkan kasta macam tu dan kita tahu dalam sejarah pernah berlaku uh, di mana uh, bangsa kulit hitam dulu didiskriminasi oleh kulit putih dan di Amerika sana kan maknanya orang kulit hitam sampai ke tahap uh, ada uh, gerabak kereta api yang tak boleh dinaiki oleh orang kulit hitam Ha, jadi orang kulit putih diskriminasi sebab dia menganggap putih cantik, hitam tak cantik. Dan, dan orang tak suka tengok orang kulit hitam akhirnya ada gerabak kereta uh, gerabak, api panjang-panjang tu untuk orang kulit hitam satu gerabak je. Ha, yang lain-lain semua orang kulit putih. Dia orang tak mau campur sebab dia rasa macam-macam lah kan. Ha, kemudian uh, kita tahu yang memang dulu di Eropah memang sangat uh, jelas lah sampai ke tahap Red Indian sebenarnya penduduk di Eropah sana dan di Amerika tu penduduk asal dia adalah Red Indian. Orang India ni kulit hitam lah. Ha, tapi kemudian sebab kebencian orang kulit putih kepada orang kulit hitam akhirnya didiskriminasi dan dijauhkan. Akhirnya orang kulit hitam dia duduk macam macam kita kat Malaysia ni orang asli. Ya, nah, orang asli kita tahu dia duduk kawasan-kawasan yang agak dalam walaupun sekarang dah ada orang asli yang maju yang duduk kat bandar. Tapi secara keseluruhannya itu tempat dia. Jadi orang orang India akhirnya duduk dalam hutan-hutan dan semak-semak. Padahal itu tempat dia. Sama dengan Afrika Selatan. Afrika Selatan ni orang kul asalnya adalah orang kulit hitam. Hitam yang negro tu lah. Kan? Tapi kalau kita pergi sana, pergi bandar dia, carilah orang kulit hitam. Ha, susah. Eh? jarang ada. Orang kulit hitam akhirnya duduk, orang penduduk asal tempat tu, akhirnya ditolak lah, oleh orang kulit kulit putih ni. Orang kulit putih duduk bandar. Kan? Dia tolak orang kulit hitam pergi ke ke, ke dalam busut-busut kan. Ha, kalau kita hutan, Di sana dia busut sebab dia dia punya pokok tak besar macam pokok kita. Kan? Ha, jadi akhirnya pergilah dia orang duduk pedalaman-pedalaman tu. itulah sebenarnya sifat manusia ketika tidak ditapis dengan iman. Sebab itulah Islam sangat mengajar kepada kita, Islam menggesa kepada kita supaya kita ni selalu memandang manusia tu sama rata. Ha, dari segi zahir tidak boleh dibezakan. Dan itu dibuktikan dengan sirah. Dan di mana Nabi SAW tu sahabat-sahabatnya ada macam-macam jenis. Ha, memang ada yang segak, ada yang handsome, kan? ada yang cantik, Okay. Tapi ada juga yang uh, contohnya Bilal bin Rabah hamba sahaya berkulit hitam. Ya. Okay. Uh, ada maknanya ada pelbagai yang mana uh, kita tidak diajar untuk melihat kepada satu itu secara zahir. Okay. Jadi sama juga dalam Quran kita ada nama-nama surah yang terdiri daripada haiwan. Yang kadang-kadang kita ni ada main setting yang bisa kata sebab ada peribahasa kan contoh kata uh, bagai lembu dicucuk hidung. <laughs> Jadi kita imagine no, kalau lembu ni Kira macam otak tak jalan lah. <tik> nah. Jadi kenapa tiba-tiba ada dalam Quran? Tak. Sifat lembu memang macam tu. Allah mencipta dia dengan sifat yang macam tu. Kenapa? Sebab fungsi dia, fungsi lembu ni adalah untuk dimakan oleh manusia. Maknanya bila fungsi dia adalah makanan, dia tak boleh codek sangat. Nak buat apa dia codek-codek. <tik> tak ada faedah. Jadi faedahnya adalah dia memang bagi lembu dicucuk hidung tu lah paling berfaedah. Senang kita nak makan. <laughs> Sekali cucuk hidung, dah kita nak bawa pergi tempat sembelih ke nak bawa ke mana ke senang. Yeah? Kalau kita lepas dia dekat padang pun dia tak lari mana. Dia duduk situ makan ya yeah? makan rumput. Yeah? Habis makan dia duduk santai-santai nanti makan lagi yeah? sebab memang badannya tu disuruh gemuk. Nah, ha, supaya orang nak makan dia dapat daging yang banyak sebab tu lembu tak perlu terlalu aktif. Jadi kita tak payah kata oh lembu ni nak bagi dia sihat, kita kena bagi dia exercise. Tak perlu, tak perlu kan? Eh? Sebab dia memang apa dicipta sebagai makanan. Ha tu kita kata keindahan ciptaan Allah ketika Allah menciptakan setiap makhluk dengan fungsi tertentu dan kemudian dilengkapkan pakej sifat haiwan itu mengikut fungsi dia. Jadi Ha kita kata kalau lembu untuk dimakan, kalau kucing pula untuk sebagai pet dan untuk menyenangkan hati orang yang bela dia maka sifat dia Allah sempurnakan dengan sifat dia comel dengan sifat dia manja kan dengan sifat dia yang menyebabkan orang jadi suka kan jadi kita kata itu itulah yang ada kat dunia ni mind setting perlu kita setkan jadi surah al-baqarah surah lembu memang lembu kan dan tak ada masalah kita tak kata oh lembu ni bagi lembu dicucuk hidung lembu ni tak ada apa tak cerdik dan sebagainya tak itu bukan kelemahan tapi itu sifat yang Allah berikan kepada lembu atas keperluan kita sebagai manusia. Maknanya memang Allah ciptakan lembu untuk manusia. Baik. jadi surah ni keseluruhannya surah Al-Madaniyah Al-Madaniyah. Al-Baqarah ni adalah surah Madaniyah. Kenapa disebut surah Madaniyah? sebab Al-Baqarah ni kebanyakan cerita yang ada dalam Al-Baqarah ni adalah tentang hukum-hakam. Dan kalau kita nak kenal Surah Madaniyah ni Kebanyakannya satu tanda adalah Ada cerita tentang hukum hakam eh? Ataupun yang kedua ayat-ayatnya panjang Jadi kalau kita tengok ayat-ayat dalam Surah Al-Baqarah Banyak yang panjang-panjang eh? uh, Dan ada ayat yang paling panjang dalam Quran Pun ada dalam Surah Al-Baqarah eh? Nanti kita akan jumpa lah Tapi jauh lagi tu Dan satu muka surat penuh Satu ayat Ayat tentang hutang jadi maknanya panjang eh sepanjang-panjang ayat itu uh, ada dalam surah Al-Baqarah. Jadi itu tanda uh, surah ni sebagai surah Madaniyah. Dan walaupun macam mana pun bila kita tu sebut surah ni Al madaniyah bukan bermakna semua ayat yang ada dalam surah Madaniyah adalah ayat Madaniyah. kadang-kadang uh, ada ayat makkiyah dalam surah Madaniyah. Eh, ayat makkiyah ni apa dia? Makkiyah ni adalah ayat yang ataupun surah yang diturunkan sebelum daripada hijrah. Eh, madaniyah adalah Uh, ayat atau surah yang diturunkan selepas daripada hijrah. Okay. Baik dan surah al-Baqarah juga, okay, surah yang paling panjang, ayatnya ada 286. Ha uh, siapa dapat baca surah al-Baqarah dalam Dua rakaat solat? Uh, itu hebat dah. Okay. Kita kata uh, ada ke? Yeah, ada. ada kan orang ada yang ke Arab sana banyaklah. Ni Malaysia ni mungkin jarang. Yeah, sebab kemampuan kita untuk berdiri lama tu tak tahulah berapa lama kita boleh. Yeah. Jadi kadang-kadang uh, bukan hanya sekadar Surah Al-Baqarah uh, dalam dua rakaat Bahkan kadang-kadang Satu malam tu boleh uh, habis Hatam Quran 30 juzuk dalam solat yeah. uh, Itu uh, Surah Al-Baqarah Dan uh, kelebihan Surah Al-Baqarah ni Ada disebutkan Kita tengok, ah, uh, kita baca dulu Tentang keutamaan Surah Al-Baqarah Sebelum tu, uh, atas sekali Al-Baqarah merupakan surah pertama Yang diturunkan di Madinah setelah surah al-mutaffifin sebagai surah terakhir yang diturunkan di Mekah sebelum hijrah. Baik. Jadi uh, maknanya uh, di Mekah kan di Mekah surah terakhir turun ialah surah al-mutaffifin. Itu dalam juzuk 30 kan. Wailul lilmutaffifin, kan? Al-mutaffifin tu surah yang terakhir. Kemudian lepas daripada hijrah ke Madinah maka surah yang pertama turun adalah surah al-Baqarah. Secara keseluruhan a ya, uh, ni bukan cerita ayat pertama turun. Kalau ingat ayat pertama turun kan Iqra' kan? Itu di Mekah. Ayat Quran yang pertama. Sekarang ni cerita dia surah yang pertama turun selepas hijrah. Ha, jadi selepas pindah ke Madinah. Kan? Ha, itu surah Al-Baqarah. Baik, keutamaan surah Al-Baqarah. Keutamaan ni maknanya kelebihan. ni. Eh? Apa dia kelebihan surah Al-Baqarah? Baik, hadis yang pertama tu ada tulisan condong tu. Janganlah kamu menjadikan rumahmu sebagai kuburan. Sesungguhnya rumah yang di dalamnya dibacakan surah Al-Baqarah tidak akan dimasuki syaitan. Dan ini hadis ni saya ingat minggu lepas ada yang tanya. Eh, minggu lepas ke sebelum tu. Dan ada yang tanya uh, tentang kubur tu kan. Uh, yang kata rumah jadi kubur tu. Ha, ini hadis dia. Cuma hadis ni ada sambungan dia. Dan rumah yang tidak dibacakan surah Al-Baqarah itu akan dikuasai ataupun dimasuki oleh syaitan. Baik. Yang pertama, Uh, perintah jangan kamu jadikan rumah kamu sebagai kuburan maksudnya bukannya uh, al-Baqarah tu boleh hidupkan rumah tak uh, maksudnya daripada sini adalah rumah yang tidak dibacakan al-Quran itu umpama kubur kubur yang macam mana mungkin kat dunia ni kita nampak rumah sama je tu kalau kita pergi dekat apa bukit-bukit tu bukit antarabangsa lah bukit Jalil lah bukit-bukit tu kan Nampak rumah dia macam tu lah sebijik-sebijik. Rumah kita pun sama lah kat taman gombak perumahan kan. Nampak sama je satu rumah. Rumah-rumah eh? nampak dah memang taman kan. Taman kan rumahnya sebijik sama-sama. Eh? Design dia sama. Eh? Baik kita nampak sama je. Eh? Uh, tapi yang dikatakan dekat taman gombak perumahan itu ada rumah yang jadi kubur. Uh, ha, dia nampak ke rumah jadi kubur ha? Sudah ada rumah hantu ke apa tak, Semalam saya pergi sana kan <laughs> uh, kat padang dia tak tak masuk taman tapi lalulah ya eh? Memang kadang-kadang berfikir eh, bila kita ada hadis dalam, dalam fikiran kita dan dalam dada kita, kita fikir dalam banyak-banyak rumah macam ni kita nampak zahir di mata kasar kita sama. Ya? Eh? Tapi hakikatnya di sisi Allah setiap rumah tu berbeza. Ada rumah yang bercahaya gitu kan yang macam macam funfair. Ya? Eh? Bersilap apa-apa, bersinar-sinar. Uh, bukan sebab lampu dia. Tapi maknanya di sisi Allah. Eh? Ada rumah yang memang gelap gelita walaupun dia dia penuh dengan lampu dan sama campur lampu neon ada lampu LED ada lampu chandelier ada lampu macam-macam lampu pelita pun ada letak. Tapi di sisi Allah rumah tu gelap. Ya. Dan bahkan ada rumah yang bukan sekadar gelap tapi macam kubur. Kubur ni kita lalu pun takut. Ya. Jadi maknanya dia tak ada makna sama sekali. Jadi yang Allah pesan dalam rumah-rumah kita ni jangan ada yang jadi kubur. Baik rumah kubur tu macam mana? Rumah yang tidak pernah dibacakan Al-Quran di dalamnya. Jadi yang hadir pada hari ini, sekarang ada 20 orang termasuk saya. Uh, kita kena usahakanlah rumah kita tu sebelum uh, kita menyalakan keseluruhan lampu dalam rumah kita, nyalakan dulu lampu rohani dia baca Quran dulu kan? Jadi baca Quran jangan tunggu masa lebih-lebih nanti malam kalau ada lebihan masa. Tak. Pagi-pagi mulakan hidup, mulakan hari kita sebelum buat apa-apa, baca Quran dulu. Maksud sebelum buat apa-apa ni janganlah sampai duduk bangun tidur, oh, mata duduk pajang pejam ni, oh, bila minah syaitan ni rajin. <laughs> Sebab kena buat baca Quran dulu sebelum apa-apa. Tak, gila masuk bilik air dulu kan. Bersihkan diri dulu, ambil wuduk dulu. Dan kalau boleh kita solat kan. Eh dan kita baca baca Quran awal-awal uh, eh awal-awal pagi ya eh? sebab so, gini kalau kita rasa berat susah nak baca Quran yang kita duduk ada orang dia ngantuk pagi-pagi kan -pagi, ada eh? kena buat kerja baru dia segar ya eh? baik uh, cuba baca dalam solat uh, jadi dalam solat kita ni bukan takat baca juzuk 30 tu eh? Sama ada kita nak hafal bacaannya kita nak baca bacaannya kita dah hafal ataupun nak buka Quran eh? untuk solat malam tak ada masalah untuk solat keumulan Eh, bukan solat fardu. Solat fardu kita risau ada silap. Eh, bagi orang yang tak biasa baca Quran. Ataupun bacaan Qurannya memang tak berapa lancar. Eh, kalau dalam solat sunat boleh kita kita baca dalam solat kita. untuk memastikan kita baca Quran pada awal pagi. Eh, maksudnya awal pagi ni bangun tidur tu. Kan kita dah sebut sebelum ni. Orang beriman dia bangun tidur bukannya lepas subuh. Lepas subuh tu maknanya azan subuh tak dengar. Jadi solat subuh tu sentiasa uh, 6.30, 6.45, 6.40 Dia tak dengar azan subuh kan? Eh? Ada uh, Dia bukan gitu cara orang yang beriman Cara orang beriman ni bangun sebelum subuh Saya ingat kalau dah agak berusia ni Kita tak tak, tak heran lah Kalau boleh bangun sebelum subuh <tuk> uh, Selalu makcik-makcik, nenek-nenek tu kan uh, Dia bangun sebelum subuh kan? Eh? Sebab kebiasaan hidup dia Anak-anak muda ni yang susah kan? Eh? Uh, jadi kita kalau boleh kita cuba bina lah. eh, dalam rumah kita suasana yang meriah sebelum subuh. Habit orang kita ni tidur lewat malam. Lepas tu pagi dia ngantuk. Bila ngantuk, tidur pagi. Kan? Pada Nabi SAW dah pesan kan, bahawa uh, orang yang tidur pagi tu mewarisi kepapaan. Kan? Uh, kemiskinan. ha, uh, jadi kalau itu habit dalam hidup kita Itulah masa depannya kita atur Kita susun dalam hidup kita Sebab itu mengenai rumah kita uh, Menjadi kubur Kalau tidak pernah dibacakan Quran Dan kemudian Rumah yang tidak pernah dibacakan surah Al-Baqarah Maka rumah itu bukan setakat dimasuki syaitan Tapi dia juga dikuasai oleh syaitan eh? Itu kelebihan surah Al-Baqarah eh? Jadi maknanya uh, Surah ini uh, Baik untuk kita baca bila kita nak pindah rumah Misalkan uh, kita pindah rumah baru Rumah tu kita belum duduk Baca surah Al-Baqarah dulu Ada orang dia panggil orang Saya nak ramai datang baca surah Al-Baqarah eh? Dia yang terbaiknya tuan rumah lah baca Kan? Yeah? Sebab dia yang nak duduk situ. Jadi usahakan kita tu pandai baca. Satu surah kan eh? Al-Baqarah. Cuma kadang-kadang kita ni banyak je Al-Baqarah ni kan. Maksudnya uh, dua juzuk ni dua bulan kot baru nak habis. Terpulang lah. Dua, dua, puluh muka surat takkan dua bulan. Yeah? Uh, dua puluh eh dua juzuk. Eh, dia lebih dua puluh muka surat ni. Eh? Uh, yelah dalam empat puluh muka. Dan kita boleh, ahli keluarga kita, kita bagikan sama ahli keluarga kita. Ni sekarang ni bagi yang mungkin sejak duduk rumah kita tu tak pernah habis baca surah Al-Baqarah. Ha, walaupun dah 10 tahun duduk. Dan ada yang tak pernah habiskan, tamatkan bacaan Al-Baqarah dalam rumah kita, sekarang boleh mula baca. Maknanya selama 10 tahun duduk rumah tu, setan dah duduk sekali dengan kita. Itu yang perangai macam setan tu. <laughs> dan, ha, ya yang susah sangat nak nak apa nak buat ibadat yang keberat sangat sebab setan tu dah berteman dengan kita. Baik. Baik ada orang panggil orang baca surah Al-Baqarah. Baik. Ada orang dia buka uh, dia buka CD ataupun sekarang ni YouTube kan buka video je untuk bacaan tu. Boleh tak? Sama tak? Kita kata kalau nak kata nak soalan dia boleh ke tidak jawapannya boleh sebab tak berdosa pun kita nak buka bacaan Quran 24 jam pun. Dengan melalui video-video bacaan-bacaan yang bersifat digital ni Bukan manusia Dan tak ada masalah Tapi kalau kita kata sama tak dengan orang yang baca Tak sama Sebab setan ni Dia kalau orang baca Quran Dia bukan takut pada ayat Quran tu Dia takut pada siapa yang baca ayat Quran tu Sebab itu akan berbeza kesan Kita baca ayat kursi Dengan seorang alim baca ayat kursi Boleh jadi kita bila baca ayat kursi Ayat kursi ni kan halau setan Okay tapi boleh jadi disebabkan kita ni iman lemah. Kita ni penakut. Takut dengan hantu lebih pada segala-galanya. Jadi bila kita baca ayat kursi, setan tengok kita makin ketawa. Kan? Dia kata, kau nak halau aku apa? Kau pun macam aku juga. Kan? Dia ada undang-undang kan. Setan sesama setan dilarang saling menghalau. Jadi setan pun kata, kita serupa nak halau apa? Kan? Bacalah banyak mana pun. Bagi dia tak ada apa-apa. Tapi bila seorang alim, dia mengetahui apa yang ada Apa makna dalam Ayat kursi Apa yang uh, Terkandung di sebalik Ayat kursi tu Sekali dia baca syaitan boleh terus mati pun boleh okay? uh, Sebab Orang yang membaca Jadi Kalau yang baca tu adalah video kan MP3 MP4 Dia tak ada perasaan Dia tak ada iman pun Sebab dia objek kan Dia bukan manusia Maka uh, Kesan dia tu takkan sama uh, Habis macam mana Kalau baca surat Orang-orang tak habis-habis Baik Buka je yang tu uh, Jadi macam ni buka tak apa eh? tapi jangan sampai akhirnya kita lepaskan diri kita dah yang penting kita punya laptop dah bacakan surah al-baqarah jadi tak payah dok baca dah dan handphone kita dah tolong bacakan kita tak payah baca dah kita teruskan baca mungkin kita lambat sikit nak habis laptop kita dah ulang-ulang habis handphone kita dah ulang-ulang habis surah al-baqarah dan tak apa kita buka dulu tapi dalam masa yang sama kita usahakan untuk baca juga baik itu ah surah al-baqarah Baik, kelebihan kelebihan yang pertama Kemudian Tirmizi, Nasai dan Ibnu Majah meriwayatkan dari hadis Abdul Hamid bin Ja'far dengan sanadnya dari Abu Hurairah ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengirim utusan dalam jumlah tertentu. Beliau memeriksa seluruhnya lalu memeriksa satu demi satu. Apakah ada al-Quran yang dibawanya? Beliau menghampiri orang yang paling muda usia muda usianya seraya berkata Hai fulan, apa yang kamu bawa?" Ia menjawab, "Aku membawa anu dan anu serta surah Al-Baqarah." Dan Nabi bersabda, "Kamu membawa surah Al-Baqarah?" Ia menjawab, "Ya." Yeah. Nabi bersabda, "Pergilah dan kamu uh, sebagai pemimpin utusan." Orang yang paling terpandang di antara utusan itu berkata, "Tidak ada yang menghalangiku untuk mempelajari surah Al-Baqarah kecuali kekhawatiran kalau aku tidak dapat mengamalkannya. Maka Rasulullah SAW bersabda, pelajarilah dan bacalah Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran bagi orang yang mempelajari, membaca dan mengamalkannya adalah seperti kantung yang berisi kasturi. Ia akan menyebarkan wanginya pada setiap tempat. Adapun orang yang mempelajarinya, lalu ia tidur. tidur. Sedang Al-Quran di dalam benaknya adalah seperti kantung yang diikat kerana di dalamnya ada kasturi. Ini hadis Hasan. Pertama kita tengok hadis Hasan. Apa dia hadis Hasan? Hadis Hasan adalah hadis yang bertaraf uh, kita tahu dia, dia taraf yang pertama dia makbul, dia diterima. Hadis Hasan kita terima dia sebagai hujah. Jadi hadisnya ada tiga jenis yang selalu kita dengar sahih dengan dhaif. Pertengahan okay. di antara sahih dengan dhaif itu ada Hasan. Hasan ni maknanya baik ya. Eh? Ada ramai orang nama Hasan kan. Eh? Hasan maknanya baik. Jadi hadis sahih itu maknanya hadis yang pasti, jelas. Ya? Eh? Kemudian hasan baik hadis yang baik mana yang kita kata level dia di bawah daripada sahih tetapi dia masih diterima kan? hadis daif pula di bawah daripada hasan tetapi ada sebahagian diterima dan ada sebahagian ditolak kan? ha, jadi itu kedudukan status hadis jadi pembahagian hadis menurut statusnya iaitu terbagi kepada tiga ya kan? sahih hasan dan daif baik uh, jadi hadis ni maknanya kita terimalah kan kisah ini uh, kisahnya apa ya kan? Nah, yang pertama awal perenungan tadi kita baca nama uh, Termizi, Nasai dan juga Ibnu Majah. Tiga periwayat hadis. Eh, ini termasuk dalam uh, Kutubus Jadi Kutubus Sitah ni maknanya ada enam kitab hadis yang selalu kita dengar kalau hadis riwayat Al-Bukhari. Maknanya dia ada dalam Sahih Bukhari. Kalau hadis riwayat Muslim, dia ada dalam Sahih Muslim. Jadi ada lagi yang ketiga uh, Ibnu Majah. Ibnu Majah dia ada Sunan Ibnu Majah nama kitab hadis lah. Kemudian ada uh, uh, At-Tirmidhi. At uh, dia ada sunan At-Tirmidhi. Kan? Okay. Kemudian ada An-Nasai. An-Nasai ni jarang dengar tapi sebenarnya banyak pun hadis dia. Cuma nama dia tak seglema Muhammad Bukhari dengan Muslim. Kan? Okay. An-Nasai dia ada sunan An-Nasai. Kan? Okay. Uh, dia ni uh, antara kita kata kutubu sitah lah enam kitab hadis yang kalau kita nak belajar tentang hadis-hadis Nabi, ambil daripada 6 ini. Mula-mula sekali, kalau nak belajar hadis Nabi, basic ambil 40 dulu, hadis 40 kan. Lepas tu dah, tamat hadis 40, boleh tambah hadis 50. Ibn Rajab kan, dia ada tulis hadis 50. Habis yang tu, tu antara kita hadis Rabu Salihin yang kita biasa baca kan. Dan selain daripada tu, kita ada sunan-sunan ni lah. Cuma kalau sunan ni, setiap satu sunan tu, ada ribuan hadis dalam tu. Jadi saya ingat kalau kita nak baca dalam kuliah tu mungkin style kita baca hadis 40 tu, 40 hadis pun kita selalu kuliah bertahun-tahun tak habis kan. Kalau yang ribu-ribu tu memang kena betul-betul fokus lah sebab tu biasanya yang akan baca kitab-kitab hadis yang Sunan Sita ni adalah orang yang memang betul-betul fokus kepada kuliah hadis. Tapi kalau kita nak Uh, nak nak beramal ni eh. maknanya kita sebagai orang awam nak belajar nak amalkan isi kandungan hadis cukup kita ambil hadis 40, hadis 50 nah, itu pun dah cukup lama kita nak bahas. Okay. Baik uh, kemudian uh, apa dia cerita dia? Cerita dia Rasulullah kirim utusan dalam jumlah tertentu. Maksudnya Rasulullah ni ada kumpulan utusan kan? Dulu dia ada kita panggil kalau sekarang ni delegasi lah istilah kan? Delegasi yang satu uh, kelompok kumpulan dan kemudian nabi check semua tu kan uh, nabi check a uh, maksudnya bila kita nak menghantar satu pasukan satu kumpulan satu wakil eh, yang mewakili kita dan misal kata nak pergi mewakili negara kita ke mana gitu itu benda yang paling penting yang akan dicek adalah Quran uh, itu kalau kita kita kata kalau kita ni uh, sebuah institusi yang betul-betul islamik kan kita nak pilih orang selain daripada bakat dia, kemampuan dia tapi yang penting juga antaranya adalah Al-Quran yang ada dalam diri dia. Eh? Okay. Jadi Nabi SAW cek kan. Yeah. Dan kemudian Nabi Nabi tanya kepada orang muda sebab sekarang ni bila dah ada satu kumpulan utusan delegasi ni nak lantik seorang ketua. Nabi tanya kepada orang muda apa yang kamu bawa. Maksudnya kamu ada apa ni. Nak nak jadi wakil delegasi ni apa kelebihan kamu istilahnya gitu kan. Pada kamu tu ada apa. Baik, dia pun bagi tahu aku ada ini, ini dan satu lagi aku ada surah Al-Baqarah. Jadi dengan sebab dia ada surah Al-Baqarah dalam dada dia, dia hafal maksudnya kan. Dia hafal surah Al-Baqarah, maka Nabi kata kalau gitu kamu jadi ketua. Lepas tu tiba-tiba uh, apa uh, seorang lagi kan? uh, yang asalnya adalah pemimpin pada utusan tu dia pun cakap dia kata uh, sebenarnya bukan pemimpin kita kata dia adalah orang yang paling terpandang istilahnya kalau kita kita kan ada orang yang public figure misalnya kan kita, kita nampak dia paling hebat ni. Jadi dia ni muncul ke depan dia kata sebenarnya aku nak aku nak hafal juga al-Baqarah. Ha, tapi dia kata ayat dia gini tidak ada yang menghalangi menghalangiku untuk mempelajari surah al-Baqarah kecuali kekhawatiran aku tidak dapat mengamalkannya. Maksudnya aku nak hafal juga surah al-Baqarah ni tetapi Uh, tak ada benda yang buat aku risau untuk hafal surah Al-Baqarah ni Melainkan sebab aku takut kalau aku tak dapat amalkan Ni bukan alasan eh, tapi ni memang betul Memang ada di kalangan sahabat yang dia tak hafal Quran cepat-cepat Tapi dia setiap yang dia hafal, dia amal dulu ha, Jadi, uh, kita kata, misal kata uh, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar Al-Khattab hafal Quran 8 tahun kita kata eh takkanlah susah sangat dia nak menghafal Quran kenapa lama sangat sebab saya nak Umar Al-Khattab punya prinsip setiap ayat yang dia hafal dia akan amalkan dulu jadi kalau ada ayat yang macam susah sikit nak amal lama sikitlah dia ambil masa untuk amalkan benda tu dah amal baru dia hafal ayat seterusnya jadi lama lama-lama pun 8 tahun kita 80 tahun tak apa apa amal pun tidak hafal pun tidak kan kita 80 tahun lagi 18 tahun pun tak hafal tak amal Dua-dua tidak. Okay? Jadi uh, memang ada lah maknanya di kalangan sahabat dan itu satu kebaikan juga. Kan, uh, kan kita ni untuk buat, buat kebaikan. Kita dibuka seluas-luasnya pintu kebebasan selagi mana dia bersandarkan kepada dalil, nas dan sesuai dengan kehendak Allah. Jadi masing-masing sahabat tu dia ada prinsip masing-masing yang berbeza. Tapi semuanya bersandar kepada ilmu mereka dan semuanya sesuai dengan kehendak Allah jadi dia tak ada masalah. Berarti kita hari ni kita boleh menghormati setiap pandangan orang lain selama pandangan dia tu ada sandaran sandaran hujah gitu. Selama pandangan dia tu ada dalil yang kita kata berdasarkan ilmulah mudah cerita. Pandangan dia adalah berdasarkan kepada ilmu. Kalau orang yang kita kata kadang-kadang kita ni gini, kita keluar pendapat. Pas bila orang kata pendapat kamu ni salah, kita kata, "Eh, kita kan bebas mengeluarkan pendapat masing-masing." terpulang saya lah nak fikir macam mana kita kata gitu kan. Aku nak aku kata macam ni, ini pendapat aku. Orang kena hormat. Tak. Dalam Islam dia ajar, pendapat yang perlu dihormati dan diraihkan adalah pendapat yang ada sandaran. Dan sandaran tu mesti ilmu. Sama ada kalau berkaitan dengan agama, ilmu Islam lah. Kalau tak berkaitan dengan agama, ilmu-ilmu lain. Kan? Jadi kalau kita punya pendapat tu tak ada sandaran, maka pendapat kita tidak layak untuk dihormati. Ha, hari ni bila kita tak ada stand macam tu Itu yang rosak dunia sekarang ni Ada yang kata saya nak tukar jantina Terpulang saya lah kan Ini kan hak kebebasan Saya punya pendapat Kalau saya tukar jantina Saya akan lebih bahagia Baik apa sandaran ilmu dia ha, Kalau tak ada sandaran ilmu dan Bahkan dia bertentangan dengan fakta ilmu yang benar Maka dia kita, kita tak perlu hormat dengan pendapat tu Sebab kalau kita bebaskan macam tu Semua orang boleh bagi pandangan Dan semua perlu dihormati Rosak dunia ni Ibaratnya dalam satu keluarga, kita kata oh, semua bebas keluarkan pendapat. Kita bagilah anak yang umur tiga tahun untuk keluarkan pendapat. Dan uh, lepas tu kita kata kena diraihkan. Anak umur tiga tahun berkata, mak pada pendapat saya makan nasi dan juga uh, sayur-sayuran ni tak bagus untuk kesihatan. Pada pendapat saya yang paling bagus untuk kesihatan ialah makan gula-gula, chewing gum dan juga cekedih. Kan? Uh, itulah yang paling baik untuk kesihatan. Sebab kawan-kawan saya semua bersetuju bahawa itulah makanan yang paling sedap dan kalau makan kami kenyang dan bahagia ya kata Ha jadi kalau kita kata okeylah semua boleh semua pendapat perlu diraikan dan semua pendapat apa kita kena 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 bebaskan dan kita kena apa terimalah apa-apa pendapat. Tak boleh. Rosaklah rumah kita, anak tu sendiri akan rosak. sebab dia pendapat dia tak ada apa-apa sandaran hujah sama sekali. Hanya semata-mata perasaan. Baik.